بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين amma ba'du muslimin dan muslimat para pencinta ilmu para pencinta al-Qur'an dan pencinta sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wa jalla pada hari ini Sabtu 10 hari bulan Syaban 1444 bersamaan dengan 8 dan hari bulan 3 2023 23 4 hari bulan 3, 2023 jadi kita dapat bual hari ini 11 Syaban 4 hari bulan 3 bersamaan dengan 11 Syaban perbincangan kita pada kali ini yaitulah tentang Muhasabah setelah umrah ditunaikan malam ni kita ceritalah cerita pengalaman-pengalaman bagi umrah tahun ni bersama dengan rombongan dalam cahaya kalbu travel Alhamdulillah dalam rombongan kita ni ada Ustaz Said Nur Hisham Ustaz Abdul Mu'in termasuklah Ustaz Pondok kita ni Ustaz Abdul Qadir dan dibantu oleh Ustaz Amir nah. Hilal dah Ustaz Amirnya duduk Mekah lagi jadi perjalanan kita bermula pada 18 hari bulan 2 ada 19 dan balik serentak iaitulah 2 hari bulan 3 20-23 jadi dalam rehlah yang serba serbi kepenatan, kesibukan, belorak kata orang maka asalnya kita nak anak-anak kalau boleh sebuah kapal terbang kita ambil oh, kita catat sebuah kapal terbang biar jemaah kita atas tu 200 orang, 300 orang itu penuh atas kapal terbang baru sedap kita boleh ceramah kita minta dengan kapten kapal nak tazkirah hatta kebun tapi liak dia Allah amran Allah Taala ditetapkan tetapkan benda itu tak boleh berlaku tahun ni setakat anak duk umrah lah kita rasa jam sangat orang terlalu ramai terlalu ramai subuh pagi jemaah tu nak masuk cukup mencabar macam macam hari haji punya ramai orang kebetulan waktu kita sampai tu di Arab Saudi dia panggil hari taksis hari diasaskan negara Arab Saudi jadi hari cuti, cuti panjang tempat dia jadi ramai orang, orang domestik pun ramai orang mari luar pun ramai maka bila ramai ni banyaklah cabaran-cabarannya hotel penuh naik harga berganda-ganda kalau travel agent yang lemah dia ambil hotel dengan dengan agent lain hati yang ramai kena kena keluar hotel separuh jalan macam-macam cerita yang kita dengar benda-benda cerita tu ada ada asasnya dan ada juga melalui kelemahan pihak pengurusan pun ada kita kata manusia ini tak boleh lagi dah ada saja kelemahan-kelemahan yang dia ada maka tujuan utama anda letak di sini ada 10 perkara yang saya nak sebut di sini tujuan apa yang dia panggil objektif matlamat utama kita nak gi umrah ni pada kali ni iaitu nak bertemu, nak bersahabat bergembara bersama dengan sebahagian daripada murid-murid, pelajar-pelajar yang duk ikut kuliah kita daripada zaman awal PKP dulu sampai tamat PKP tahun lepas, gila sekali tapi cabaran besar dalam rombongan kita 100 orang lebih gugur syahid dia panggil syahid PCR. Tahu lepas kan orang nak pergi umrah ni kena PCR kok hidung ni. 21 orang dah gugur di airport. 21 orang dah gugur di airport. Tiket dah beli. Hotel dah booking. Pihak pengurus saya try garu kepala. Kita kata nak kata apa? Allahul musta'an. Allah Taala yang bantu kita. 21 orang. Gugur. Kita lah, kita kata ini syahid PCR. Ha, Hak gusin sekalinya takut ketua PCR positif juga asa. Ah ni kata dak gembala lah we rakyat. Ah orang panggil tak ada tak ada dia punya rakyat. Jadi tak ada alhamdulillah. Jadi ini di antara objektif kita supaya murid-murid uh, yang duduk berjauhan di seluruh Malaysia, seluruh negara ni boleh pergi sekali, boleh jalan dalam masa 10 hari, 12 hari ini kita dapat bersuhbah bersama dalam satu rehlah yang kita berpeluang untuk untuk bertanya untuk ber panggil ber interaksi cara dekat cara berdepan dan juga apa-apa yang ada kemusykilan yang boleh tanya itulah di antara matlamat kitanya tapi begitulah setiap matlamat tu ada yang tercapai ada yang separuh capai ada yang perlu diperbaiki kalau tidak tak ada pula nama manusia yang lemah yang ada kelemahan itu dari sudut objektif matlamat rehlah jadi Alhamdulillah setakat yang respon yang kita terima itu kebanyakannya Mengatakan dapat lah Tak dapat 100% pun dapat 90-80% ha, Mungkin 70% tinggi dah tu Kira lulus lah lulus ya. Kalau tak lulus orang dua tu bukan salah kita Itu kegagalan dia sendiri untuk meluluskan diri Maka para jemaah sekalian bila kita pergi umrah Umrah ni ibadat Umrah kita kena ingat Rehlah umrah ibadat Bukan suka-suka aku -suka. nak gimana tu? Aku nak gi mengembara, berjalan-jalan umrah. Lah. Kita nak gi melancung ke mana-mana tempat negara kita boleh niat mengembara. Tapi bila kita kata rehl umrah, kita kata nak gi beribadat. Nak gi solat di Masjid Haram yang pahala 100.000, nak gi solat di Masjid Nabi pahala apa? 1000. Tapi terhad ini. Dua buku ni jangan lupa. Siapa-siapa nak gi Masjid Haram nak ke tanah haram jangan lupa bawa kita ni ha, ini Mekah pahala 100 ribu seluruh tanah haram Madinah pahala 1000 dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam itu perbezaan yang ketara jadi umrah ni satu ibadat dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam al umratu ila al umrati kaffaratun lima bainahuma di antara satu umrah tahun ini dengan umrah tahun depan menjadi penghapus dosa kepada di antara keduanya. Jadi kalau kita, ai, ni umrah pagi petang macam mana? <laughs> umrah pagi petang itu tak dapatlah macam ni. Cuma umrah pagi petang itu biasanya umrah ulangan ni para jemaah dia akan ambil untuk orang lain. Betul tak? mana air kali pertama kita pergi tu buat untuk kita. Esok untuk ayah bila pergi ke Taif lalu kat Mekah kena manazil untuk mak. Jadi sekurang-kurangnya dapatlah dua kali tiga kali untuk maklumat para jemaah sekalian tidak ada angka yang dikeluarkan mis kali umrah mesti tiga kali angka-angka itu dibuat oleh travel agent travel agent kata siapa dia ikut umrah kami rehlah kami kita akan bagi umrah tiga kali free free bukan jalan sendiri bukannya dia angkut dengan motor motor kena sewa 111 ribu 15 ribu real tak kalau pergi haji masing-masing travel berlomba-lomba letak umrah tujuh kali saya kata tak payah letaklah benda tu. Benda tidak ada dalam sunnah mengulangi umrah banyak-banyak kali. Tapi dibenarkan untuk ulang. Siapa nak ulang, dibenarkan. Berdasarkan kepada hadis Aisyah radhiyallahu anha yang dia minta dengan Nabi SAW nak ulang balik umrah dia, maka Nabi benarkan. Tapi bukan satu syarat, bukan satu kemestian, aku kalau tak ada tiga kali, tak sempurna. Itu angka-angka itu dibuat oleh travel agent. Nak tunjuk kita punya travel ni power. Rok, hebat supaya kita pilih orang pilih kita, letak 3 kali umrah, 7 kali umrah. macam-macam lagi dia punya iklan, itu bukan kerja ustaz, itu kerja travel. Tapi kita sebagai ustaz kena bagilah maklumat yang jelas. Supaya masyarakat boleh faham. Jadi angka tak ada. Ada juga orang yang tanya, apa lebihnya bezanya di antara pergi umrah niat di tanim dengan niat ja'rana. Oh, saya kata apa beza? Pernah dengar ke tak perbezaan pergi niat di tanah dengan niat di Ada dengar? Tak ada dengar. Tahunya ikut ada dengar? Ini orang lama-lama tak dia dengar. Ada orang sebut waktu anak remaja lagi kita nak pergi tanah nak pergi jaranah esok ni sebab apa? Sebab dia kata niat di jaranah boleh pahala tujuh kali umrah. Niat di tanah boleh sekali. Jadi setelah kita besar, masa tu kanak-kanak lagi anak pergi haji haji dia panggil hajatul islam tahun 82 mula-mula balik tu ayah Allah irham ayah ni bawa sukalah kita bukit istana tu dia panggil bukit Abi Qubis atas tu ada masjid Bilal baru ni keluar gambar ada masjid Bilal saya tak dipi sebut masjid Bilal tu pagi-pagi kita kumpul di haji ni pakcik-pakcik masjid tunggu sini dekat dengan safar nak naik masjid Bilal masa tu rajin lah bawa kita ni budak-budak oh bukan budak -budak. oh, naik bukit suka jadi tak ada kelebihan seperti yang dijanda, yang disebut. Saya kata bila kita gurau kata apa kelebihannya? jawabnya kelebihannya itu dia panggil hadis drebah Riwayat rawahu taksi Riwayat drebah Sebab apa? Sebab pergi tan limari seorang pergi Ja'ranah 20. Jadi, pergi Ja'ranah boleh 20 dia seorang. Timbul hadis 7 kali. Tak ada 7 kali. Memang Ja'ranah menjadi tempat nabi kita berihram setelah dia selesai daripada pembukaan kota Mekah dan selesai dia daripada pembagi harta harta rampasan di Rahawazin di Jarana maka Nabi selesai semua baru dia niat umrah sebab dia masuk Mekah tidak dengan ihram dia masuk untuk peperangan untuk meng, apa ni ambil balik Mekah daripada kapi tak sesuai lagi kita masuk dengan ihram ihram nak bawa senjata payah baik jadi kelebihan umrah tadi Nabi kata حديث متفق عليه العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة حديث متفق عليه عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله على النساء جهاد يا رسول الله أو يا برون قتل نعم عليهن جهاد لا قتال فيه jihad perempuan ada tapi tak ada peperangan tak payah bawa senjata apa dia al hajj wal tu haji dengan umrah ni jihad wanita tapi kita tengok orang perempuan cool ya tak apa lah komen banyak sangat tapi yang komplain banyak laki-laki padahal -laki. kalau jumpa orang laki-laki komplain banyak tentang haji kau tentang apa kita panggil dia haji sabar awak punya jihad pergi mati tu lawan kafir tu ini jihad wanita. Wanita boleh tenang awak boleh backing pula celik mata pula tak logik macam ni. Ha, jadi kita rampas kuasa perempuan. Jadi haji ni jihad wanita, jihad laki-laki bagi -laki angkat senjata bagi lawan kafir. Itu bawa jihad kita. Azal hadis Ahmad wa isnaduhu sahih. Baiklah. Cuma ada satu lagi hadis yang disebut oleh para ulama tentang tempoh tempoh di antara satu umrah dengan satu umrah yang lain atau satu haji haji dengan lain tu berapa tempoh yang kita ada jadi ada hadis riwayat dari oleh al baihaqi dalam dalam as-sunanil kubra Allah taala berfirman dalam hadis kursi inna abdan ashah tu jismahu mana-mana hamba yang aku beri kesihatan pada tubuh dia kita ni sihat molek wa ausatu alaihi firizqi aku luaskan rezeki dia la yaghdu ilayya fi kham fi kulli khamsati awami maratan dia tak mari ziarah rumah aku ni lima tahun la mahrum orang itu orang yang terhalang daripada rahmat Allah azza wajalla kita ada duit tak ada duit berapa tahun dah tak pergi umrah 10 tahun 15 tahun dah mahrum mana orang itu orang terhalang daripada rahmat Allah Ta'ala ha, Kena rancang Setiap lima nak pergi haji payah dengan kota-kota yang ada ni Kita rancang umrah Pergi dah tahun 2023 ni Lima tahun lagi 2028 27 ha, Kena pergi pula sekali Kupur duit banyak-banyak Hadis ni Rawahu al Abu Daud Kata pengkaji dikata sanak dia lemah sanad dia dhaif tapi dalam silsilah al sahihah mengatakan sanad dia sahih mana ada khilaf ulama di sini kerana itu kerajaan Arab Saudi mengambil kira hadis ini mengambil kira hadis ini maka dibenarkan rakyat dia rakyat Arab Saudi dia akan bagi kota setiap lima tahun sekali boleh pergi haji lima tahun sekali dulu bebas boleh pergi tiap tahun jam di Mekah maka kajian ahad dia panggil Al-Hajju Bittasrih la haja bila tasreh dia punya tulis besar tak boleh pergi haji tanpa tasreh jadi sekarang ni ada tasreh 5 tahun sekali boleh pergi haji untuk orang dia lah orang kita sini ikut kota sebab tu ikut kota kota kita pun lepas 5 tahun buat rayuan mungkin boleh boleh buat rayuan balik dengan tabu haji itu pengurusan tabu haji kita tak boleh nak campur ini kelebihan haji jadi para rajma'at sekalian jangan lupa lah jangan lupa bila kita ada duit ada keuangan ambil lah dia punya faedah lima tahun sekali pergi umrah umrah sekarang ni mudah bukan macam dulu-dulu tua-tua dulu, dulu, tua, tua, dulu payah baik bila kita bermusafir bermusafir apa ke faedah musafir ha, nah, tanda ni pelajar faedah dia banyak ada sepuluh anak ambil tiga ya. kalau tidak jadi dari ceramah kita ni bak musafir dalam bab musafir ini fawaidus safar kathir. Faedah musafir ini panjang. Imam Syafi'i dalam syair dia dia bagi lima faedah. tagharab anil autani fi talabil ula wa safir fa fil asfari khamsu fawaidi tagharab anil autan mun kalau nak menuntut ilmu nak dapat ilmu yang banyak tinggalkan kampung mana mengembara pergi ke luar negara pergi belajar di Mekah di Madinah kamu ustaz kita belajar di Azad di Mesir, belajar di Maghribi, belajar di mana-mana lah. Nah, Malaysia mari, orang Arab mari ke Malaysia. Jadi yang penting, Tagharab Anil Autan. Tinggalkan kampung halaman, kerana menuntut ketinggian ilmu. Wasafir, bermusafir lah. Dalam musafir itu ada lima faedah. Yang pertama, Tafarud Hamin, menghilangkan kesedihan. Kita sedih, duduk mikir banyak, kita pergi musafir, tak ingat penak takut tidur ya. Tak. <laughs> nah, berubah tangi tidur muka tak tahu pukul berapa tidur. Allahu Duduk mana pula lena belaka. Meletih. Beza waktu tidur pula. Hilang ketuk cerita. Kita tak mikir hak rumah jangan ada fikir banyak. Waktu sabu maishatin ada orang musafir kerana nak mencari rezeki. Rezeki tak ada di sini. Dia mengembara ke negeri lain. Tidak salah. Ni orang dihina negeri Kelantan, Kelantan tak ada kerja, taruh rezeki sini. Orang dia kena gimana mana Kita kata tak ada masalah Dia gimana mana pun Rezeki Tuhan tu lah dia situ Lama tahun 80-an dulu Ramai orang, orang di Kelantan ni Mana pergi? Singapura Singapura penuh sana Oh pergi berapa tak setahun dua Balik buat rumah Balik beli kereta Nak macam orang-orang di orang, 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 orang Indonesia sebahagian Mari mesapi ke Malaysia Orang Bangladesh Myanmar Mari duduk musapi sini Oh kita tanya dia Kumpul duit tu Buat balik Banyak Jadi itu tak ada apa Wa ilmun Ha, jadi nak capai ilmu kena musafir. Wa adabun dan adab ketika musafir. Ha, jadi banyak adab yang kita belajar dalam musafir ni, adab. Wa suhbatu majidin dan kita boleh bersahabat dengan orang yang baik-baik. Jadi lima faedah ni kalau kita nak hurai di sini para jemaah sekalian, para pelajar sekalian cukup menarik. Sebab itulah Imam Syafi'i kata musafir. Ini raaitu wuqufal ma yufsiduhu. Siapa ini kata aku tengok air yang tak mengalir, mudah rusak mudah bau tapi kalau air mengalir bersih comel dia jadi faedah musafir itu banyaklah banyak panjang jadi kita tak hurai di sini supaya kita kena musafir untuk kita kenal orang apa sebab nama dia musafir as-safaru as-safaru kenapa kenapa dinamakan musafir les sebab dia bila orang tu berjalan terdedah akhlak dia tadi Siapa yang kata wa akan terdedah adab dia. Orang ni orang panggil geng tulang. Tengok big orang dia tolong angkat. Tengok barang orang dia tolong susun. Ada orang bahasa jenis berat tulah. Tengok big dia sendiri pun jeling suruh orang akak. Ha ada. Tolong angkat big saya ustaz. Oh ya deh. Kadang-kadang ustaz dia suruh akak Ustaz tolong angkat big saya. Iyalah moga ustaz ni kerja angkat big. Kita pun tolong lah juga. Tak kira harap orang tua tak angkat ada orang yang poket Masya Allah nah, tengok masuk kedai dia belanja ada pula orang suka beli orang suka orang yang cari menu ada waktu bayar dia lari haa kita tak kira kali kedua orangnya dia ni pasal jenis perangai makan saja bayar tidak jangan jadi nama dia as Musafir tu nama Musafir sebab apa sebab dia mendedahkan akhlak orang kita nak kenal orang Musafir Selagi kita tak jalan dengan orang ini kita tak kenal dia. Nah, pernah ada satu, satu masa zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Umar orang ini mari nak jadi saksi kepada kawan dia. Umar tanya, "Mu kenal dia?" "Kenal." "Safar tamau?" "Mu pernah bersama sapi dengan dia?" "Dak lagi." "Lak, mu tak kenal." "Gi mu sapi ya, baru kenal." Ada nah, barulah kita nak kenal orang itu kita bermusafir. Musafir ni dia kita kenal orang. Orang ini baik, orang ini mudah kira, orang ini jujur, orang ni mut payah basah tak dengar kata macam-macam ada jadi itu dia panggil musafir mendedahkan kepribadian orang dan mendedahkan akhlak seorang itu dengan kita musafir dengan dia ada orang kita boleh musafir berkali-kali ada orang yang kita pergi sekali rasa tak nak pergi dengan dia tak nampak dia mari pula dia mau awak cari grup lain pula tak travel aja Boleh tak sanggup nak bawa orang lagu ni oh komplain juga lebih pada lebih pada apa Ana sekali Ana cukup Ana ni mudah kesiangan jemaah Sebab itulah Ana kalau pergi travel agent mana-mana Saya beritahu kepada bos travel Saya bersama dengan jemaah Bukan bersama dengan travel agent Mana kalau jemaah komplain Hak logik lah kalau komplain cerewet Tak payah lah <laughs> layan Letih kita nak layan ni Hak komplain sungguh-sungguh Kita akan masuk alik jemaah Kita tak masuk alik, alik di sebelah syarikat sebab syarikat kita bukan syarikat kita pun saya tak ada syarikat ni orang ada salah faham dia kata ustaz ni pergi syarikat dia tak lah. tak pernah saya ada syarikat travel agent dan tidak bercita-cita nak buka travel agent jaga orang susah jaga orang bukan buka macam jaga benda lain payah kerja kita dakwah tujuan kita gini pun untuk berdakwah itu dia panggil kelebihan bermusafir jadi kita bermusafir ni banyak perkara kelebihan boleh tengok tempat orang, tengok budaya orang, banyaklah yang penting saya nak ambil fokus satu je, kelebihan musafir iaitulah kita akan dapat mengenali orang dan mengenali tempat orang, mengenali kepribadian kawan-kawan yang kita nak. Alhamdulillah. Isu yang ketiga yang saya duduk perhati tengok iaitu isu masalah al-ilmu qabla al-amal. Al-ilmu qabla al-amal kita kena ada ilmu sebelum kita buat apa-apa amalan kena ada ilmu apa benda atas dunia pun kena ada ilmu nak buat rumah kena pandang tukar, kan bukan pakai buat gitu saya ingat tu kan sekarang ni satu uh, dia panggil ilmu apa yang kita nak belajar tanda dia belajar ilmu apa yang kita nak belajar saya nak pergi haji saya nak pergi umrah yang pertama sekali yang kita kena belajar ilmu at-taharah was-salah ilmu taharah Ilmu semaya Kena belajar Eh kita nak pergi haji Nak pergi haji pun semaya dulu Haji Mekah Umrah di di Mekah Semaya Di Kuala Lumpur Di sini lagi Di Kota Baru kita semaya Di Kuala Lumpur semaya Di mana lagi Sem semua, tempat kita salat Maka yang pertama sekali kita kena belajar Ilmu salat taharah Dalam keadaan terdesak macam mana taharah tidak terdesak sekarang ni masalah toharah dia panggil kita bawa spray ya, tabu haji kalau kita pergi dengan tabu haji ni dia akan berat, dia bagi satu satu bekah gagal itu dalam tu ada spray untuk ambil wuduk dalam tu ada tikar untuk kita duduk di Arafah di Muzalifah ada tikar jadi dia letak alat-alat tu jadi nasihat saya kepada para jemaah sekalian jangan bermudah-mudah dalam masalah hukum air banyak nak ambil wuduk dekat Eh pakai dok sembuh spray, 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 spray. Ha, ah saudara wudu La. Rukun wudu, rukun wudu basuh, ghuslu. Makna basuh. Basuh ni kata ulama mesti air itu mengalir. Itu makna basuh. Kalau sembuh itu dia panggil membasahkan kulit bukan membasuh kulit. Ah ha, kena ingat tu. Jadi ramalah jemaah-jemaah kita ni pakai relax. Air banyak tepi tu. Pakai dok sembuh sini. Lah air basuh. Atas kapal terbang, darurat, ha, cerita lain. Boleh kita sembuh. Itu pun kita kena belajar. Belajar ilmu, dia panggil pakah khuf. Khuf ni pakai stok yang tebal. Mana kita di airport tu, kita nak naik kapal terbang kena naik apa, kita ambil wuduk siap-siap, rumah ni boleh ambil. Nak tua rumah lagi, ambil wuduk siap-siap, pakai stok yang tebal, habis. Siapa di airport, kita hanya ambil wuduk, basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, sapu saja atas. Tu. Jadi Senin atas kapal terbang macam tu juga. Jadi mana penggunaan spray untuk orang sakit, untuk darurat. Bukan untuk orang bermudah-mudah macam biasa. Ini satu fenomena yang tak baik. Kemudian kita kena belajar solat jamaah. Solat jamaah. Ada waktu kita jamaah takdim. Ada waktu kita jamaah takhir. Adik kena belajar. Ada waktu kita jamaah tamam. Ha, hadis pula. Eh, tak ada dia kata. Orang jamak tamam. Waktu, apa mana jamak tamam? Mana jamak empat zuhur, empat asar. Macam doktor nak buat pembedahan. Emergency. Dia belah pukul tiga, habis pukul lapan malam. Bila nak mayasa, dia jamak. Boleh. Tapi dia panggil jamak tamam. Kita nak musafir, penerbangan kita sekian. Naik kereta api tak waktu sekian. Kalau tak jamak di di sini, di Madinah contohnya payah nak jamak tengah jalan jadi kita jamak lah Zuhur dengan Asar tu jamak takdim kalau kita duduk lama lah kalau kita duduk empat hari kurang tak apalah boleh jamak kosar jadi kena belajar ilmu jamak tu ni jemaah dia kata pening lah sekali jamak lah sebab itulah dia bila musafir waktu darurat oh, apa ni arahan berubah-ubah sekali kita jamak sekali tak jamak sekali pergi pagi sekali. jadi kita tak boleh nak nak nak, nak, nak buat satu alternatif satu alternatif kereta, jadual lengkap payah kita musafir jadi kena belajar ilmu zaman pihak muslimat kena jaga ilmu jaga aurat kena jaga jaga juga tentang ikhtilat ni orang laki-laki masuk dalam bilik wanita ah, masalah eh nak kita tengok bini saya eh bini awak empat orang lagi dalam tu bini orang lain tak boleh kena ketuk pintu assalamualaikum salam sebut nama isteri dia apa mek apa nama mek Mek timu ada, ada. Ha, keluar sini nak jumpa sekejap. Lau ni mudah ke mazhab wasapi ada. Ah, ha, cekok-cekok dalam bilik orang pura jangan mengepek wanita. Ustaz mari panggil awak nak anak anak murid awak ni ah ha, jadi susah kita. Tapi tak adalah jemaah kita ni cuma dia panggil ini masuk. Ad Adab ketika bergambar. Ah ha, ustaz mari dua perempuan duduk tepek kita ambil gambar. Kita lak, tak boleh, saya tak bagi. Ha, kena ada laki-laki lain keluarga dia duduk sekali sebab menimbulkan fitnah ha, banyak ilmu-ilmu yang kena-kena belajar mari pula zaman kita ini dia panggil ilmu DIY ha, DIY ni orang putih ilmu bahasa jenis gi umrah sendiri tak ada pembimbing tak ada masalah sekarang ni kerajaan Saudi buka pintu seluah-luahnya kalau kita naik kapal terbesar eduk Saudi airline tak payah pakai visa turu airport pakai cok passport 3 hari balik habis kalau nak senang buat visa ziarah visa ziarah buat online ya setahun cukup ni visa kita balik ni nak pergi pulak main gerupa ha, ah, berasa tengok nak pergi maya jemak main gerupa pergi cari tekek, terbaik lagi Mekah beres tak ada masalah dia panggil DIY pergi sendiri hak pergi sendiri ni saya nasihatkan sangat-sangat supaya belajar ilmu sebelum kita pergi Alhamdulillah saya dah keluar video-video pendek banyak tentang cara-cara buat umrah secara haji, bolehlah kita belajar, tapi ingat sebelum awak pergi, kena deal dengan mana-mana Ustaz pergi jumpa Ustaz dulu Ustaz, saya nak pergi umrah ni, tapi sendiri saya nak Ustaz tolong bimbing saya secara alam maya, boleh tak boleh? kena pakat kalau dia kata Ustaz ni, Ustaz kita rapat, kita pasal kita layan lah sebab orang mari mengadak kita, jumpa kita, kita akan layan tak apa, dia pergi ada masalah, contoh tu, kalau dia belajar dah dalam video bela tak kena buat, tanya Ustaz yang dia buat sendiri. Ni macam-macam, macam-macam sendiri buat ni. Di antara hak buat sendiri kacau sekarang ni, dia langgar miqat. Langgar miqat. Pergi ta'if tak niat ihram. Tak apa. Esok kita kita ni lah. La. Siapa dia pergi ke Taif? Lalu miqat qanu manazil. Tak niat ihram, sedangkan dia nak buat umrah besok, dia gini niat di Taif, wajib dia kena bayar seekor kambing. Dia panggil dam mandatory. Dam langgar miqat saya dapat maklumat sampai bisik-bisik ni dia kata ramahlah macam ni. ini yang kita nak jelah ni. Hak ramai inilah kena belajar, tak mudah-mudah. Yang pergi dengan ustaz pun kadang-kadang dia tak tanya kau ustaz, dia pakai awak sendiri atau ustaz sendiri dia pun ustaz dia tu tidak mendalami ilmu tentang haji dengan umrah, dia pula pening. Jadi dua-dua pening lagi teruk. Jadi adalah kawan-kawan kita ni dia diingat ke pergi umrah ni macam travel ya mencari pengalaman. Oh, sedak tulis. Mencari pengalaman hidup. Kita kata ini ibadat. Umrah ni, rehlah umrah, rehlah haji, ibadat. Bukan sekadar pengalaman. Tapi kita kena ada bimbingan, kena ada ilmu, kena ada maklumat yang jelas. Eh, tak boleh kita suka-suka saja. Maka ilmu sangat penting dalam belajar. Jadi sebab itulah anak rasa pihak kerajaan Malaysia kena perketatkan undang-undang. Orang nak pergi umrah kena pergi kerusuh juga. Sebagaimana kita nak pergi haji sampai 20 siri kuliah. Kerusuh haji, umrah ni tak payah 20. Kalau anak, anak nak 3 4 jam je ya cukup lah. Ha nah, nah, 4 jam cukup dah. Kita ajar betul-betul taharahnya bermula ilmu tentang salat, ilmu tentang umrah, ilmu mudah. Umrah bukan yang payah. Yang penting niat ihram di miqat, cara nak berniat, Pakat jaga, jaga larangan ihram, kemudian cara tawah, cara sahih cukup, salah tapi kalau tak belajar, ini ini masalah besar yang berlaku dalam dunia ini dia pandai-pandai sendiri, tak tanya orang ha, ini ini yang timbul masalah itu yang ketiga yang keempat tanda dia belajar, yang keempat bila kita pergi dengan guru kita ha, kita pergi dengan guru contoh, kalau pergi dengan orang, orang pakai bayar travel agent, nak cari pengalaman itu tak ada masalah lah tapi kalau kita pergi dengan tujuan kita gini sebab nak ikut ustaz. Maka inilah dipanggil fursatul julus ma'al murabi. Peluang untuk kita duduk dengan guru kita yang kita tak jumpa pun dia. Eh? kita tak jumpa dengan dia jumpa alam maya duduk tengok TV duduk tengok video tengok tengok live tapi bila kita pergi umrah sekali inilah peluang yang paling besar fursah yang terbaik kita nak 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 menimba ilmu anak duk harapkan kan pelajar-pelajar hak -pelajar, -pelajar tadabbur kita ni nah setiap orang tu mari jumpa kita paling kurang dia bawa 10 soalan ha 10 soalan ni orang saya belajar adalah surah az-zumar contoh tak faham hok ni saya belajar adalah kuliah maghrib tak faham tanda 10 soalan jumpa dengan ustaz ada free free tak gimana naik kereta dak dak naik empah dak boleh saya nak cakap nak tanya soalan sangat peluang untuk kita ada tapi jarang yang bertanya bahkan hok tak mari dekat pun ada yang kita buat program-program rehlah sana sini tak ikut pun ada ana pun rasa pelik juga nak pergi dengan ustaz tapi bila kita buat program tak ikut kita kata apa tujuan dia pergi baik dia ikut orang lain yang tak ada program mungkin lebih jimat lebih murah sebab bila tak ada program Murah lah sikit Sebab bila setiap program Kena guna bas Ada makai lagi Ada itu ada ni Jadi kita ambil peluang anak berapa kali Ana cerita kepada jemaah tentang jin Waktu kita pergi ke masjid jin Dalam buku muka ni ada cerita masjid jin ha, Siapa ada ke masjid jin Jin ni Kata ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu yang menceritakan pengalaman dia pergi dengan Nabi tengok jin dia kata jin ni waktu dia mari dekat Nabi ngajar, dia duduk petindai ya, pok dia. Duduk orang ni atas kepala orang ni atas. Oh, gitu duduk. Kita ni ah selagi ada tiang selagi ada orang. Tak, tak mari duduk dekat. Ilmu tu tak jadi yok. Ya. Maknanya dalam bab bijak jin pada kita dalam bab menuntut ilmu. Jin yang pertama dia duduk dekat. Istama'u, dia kata dengar. Sami'na Qur'anan ajaba. Wah, wow yang kedua jin hebat dia dia balik terus berdakwah ha, dia tidak kata dengan saja dak dia balik dia terus berdakwah kepada kaum dia itu di antara kehebatan jin kita pakai dengan saja balik bini tanya ustaz kata apa dia oh bahasa orang orang oh, ajak ke masjid malah ha, dia bini kawan itu tak segar tak sihat marah pula dia dia nak ceramah dak ha, kita kata jangan jadi ilmu peluang untuk ilmu ni banyak jadi ada alhamdulillah ramai di kalangan sahabat-sahabat yang mengambil peluang di cerita ustaz saya dah sejak zaman PKP dulu euh, apa ni duduk ikut kuliah. Alhamdulillah terima kasih ada soalan-soalan yang ditanya kita jawab. WhatsApp pun kita buka 24 jam boleh tanya ya. Dia tanya malam jawab pagi contohnya. Mengapa tengok waktu rehat waktu tidur lah kan. Tapi ini dipanggil peluang. Lain kali kalau nak pergi dengan murabbi dengan guru yang kita nak pergi kena tanda soalan-soalan ni paling tidak 10 soalan ha, kalau rombongan kita ni 200 lebih 200 orang lebih sikit maknanya kalau ada 10 orang jadi berapa ribu soalan kena jawab berapa ribu 2 ribu ha, ingat ke 2 ribu, so 2 ribu soalan boleh jawab ni rupanya tak siapa sikit sangat ada soalan sama yang ada soalannya orang ni pakai pakai minyak wangi waktu dalam ihram soalan dia orang panggil soalan tulah jadi soal yang sama Rupa-rupanya Masalah kerusuh Maklumat tentang umrah tu belum lengkap Sebab Kita tak dengar baik-baik Waktu orang, orang pergi tazkirah orang, orang pergi kerusuh pun duk cakap buah -buah. Jadi insyaAllah anda duk mikir Kita akan buat satu video yang lengkap Supaya orang, -orang nak pergi DIY ke orang, orang nak pergi sendiri ke Nak cari tak pergi tak jumpa ustaz ke contohnya Ni ada setengah orang ni memang gitu. Dia tahu kita pergi tapi tak mau ikut sebab nak ikut kawan-kawan. Kita kata begilah. Carilah kawan sebab rehlah ini rehlah ibadat. Bukan sekadar berkawan. Kadang-kadang kita ingat kita nak pergi jalan makan angin. Lah ini ibadat. Maka ambil peluang yang besar supaya kita para jemaah sekalian duduk di atas landasan yang begitu baik. Yang kelima at-ta'aruf at-ta'aruf wal ukhuwah. Ini penting. Ta'aruf ni waktu kita musafir inilah eh kata di insyafi kita iktisab al-suhbatu majidin kita nak bersahabat dengan orang orang yang kita tak kenal waktu musafir ni kita kena kenal awak ni tak pernah kadang-kadang kita duduk sebilik dengan orang negeri kelantan duduk dengan terengganu duduk dengan orang johor duduk dengan orang kuala lumpur ah waktu tulah kita taaruf oh bilik tiga orang Yang mana tapi waktu kita makan kita duduk dengan ni sekali dengan orang ni sekali dengan orang ni makan barulah kita boleh bertaruf dan kita boleh ambil bertukar-tukar nombor telefon alamat orang Kuala Lumpur nak mari kota baru contohnya tanya siapa kawan kita kota baru ingat oh fulan ha, baik cari boleh cari nasi remok ayam percik dulu kota baru ni ha. Nah. orang ni pula pergi negeri ni ada kawan dia ada cari jadi dipanggil iktisab suhbatin mencari sahabat itu baik cuma saya bagi amaran ya peringatan awal-awal lagi carilah kawan-kawan kalau nak berbaisan boleh ha, ah, nak berbaisan saya ada anak baru habis you awak ada juga habis you kita pelaga you sama you contohnya tapi kalau dia sendiri nak cari tak usah so, ha? cari pasah. oh mati lah saya kat ni mencari pergi mencari jodoh uh, tambahan itu tak boleh itu, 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 boleh. itu, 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 itu di bawah kawal kita kita tidak pernah mencari-cari tambahan jadi huru hara pula kita ni orang, orang tak sikit so, dah orang ya, kita pergi dengan abu anah ni bahaya dia kata cari jumpa gu pula dah Ah ha, nak cari cari menantu silakan. Alhamdulillah. Lepas-lepas dah kita pergi haji kok berlaku benar ni banyak kes. Balik tu Datuk Ustaz kita berbaik sana dua hari Sebab waktu dia ngam di Mekah dulu. Berkawai betul-betul. Balik tu dia berbaik eh pula dua. Jadi kita kata alhamdulillah. Ini penting. Jadi taaruf ni sangat penting dalam perjalanan hidup kita. Kita tak tahu siapa di kalangan orang soleh yang kita bersahabat. Kadang-kadang orang ini orang soleh Di akhirat esok kita boleh menumpang sama Sebagaimana kata di para ulama Orang yang boleh memberi pertolongan kepada kita ni Ambiya Syuhada Salihin Ketika di akhirat esok Orang soleh boleh tolong kita Bagi syafaat kepada kita bi ya azal wa jala Bila dia, mereka mendapat kriteria Ciri-ciri Orang yang boleh beri pertolongan Maka dia dapat Jadi kita belajar Allah Taala sebut dalam hadis kursi wajibat mahabbati lil mutahabbina fiyya wajiblah maknanya mesti akan dapat kasih cinta Allah Taala kepada orang yang berkasih sayang atas dunia duduk Allah wal mutajalisina fiyya duduk-duduk kerana Allah wal mutabazilina fiyya holo mengholo bantuan kerana Allah hadis hadis uh, uh, dalam apa uh, ni at-targhib bi isnanin sahih an muadz bin jabal radiyallahu anhu. Jadi apa yang kita nak lagi selain daripada kita? Kita apa? Kita peluang. Yang keenam kadang-kadang orang mengharapkan bila kita pergi rehlah ni kita dapat ilmu ceramah kuliah macam di di tempat kita tak mungkin hari haji pun lain dah hari haji kita duduk lama 30 hari sebulan duduk nak pergi mana takkan nak pergi saya luar hari-hari jadi waktu itulah kita ada kuliah anda di Mekah tajuk satu jam ceramah soal jawab pula setengah jam boleh tengok dalam video-video rela haji tu Alhamdulillah makmur dengan majlis ilmu itu pun kadang-kadang kita tak dapat hotel yang ada tempat ceramah oh sedih jadi anda minta sebagai penganjur sediakan untuk saya kalau nak ajak Abu Anah di dalam pekeh dia yang pertama sekali saya nak sediakan tempat untuk kuliah setengah hotel tak bagi kalau dia bagi pun terhad dua, dua tiga hari dia dapat sekali itu pun dia tempat makan tempat makan tak boleh lama-lama uh, syih uh, kelas dia nak cuci tempat dia nak macam-macam jadi kalau kita ada dua, dua, tiga tahun kita duduk di di Anwar tu hotel Anwar tu dia ada tempat ceramah di bawah tak apalah dalam apa ni dia panggil hok dalam tanah pun tak ada tanah lah panah ke panah sikit pun jemaah sahabat yang penting ilmu tu boleh disampaikan tapi bila kita umrah ni terhad. Nak ceramah di hotel tak ada tempat. Tak ada tempat tak bagi dia ceramah. Jadi pasal lah kita kena ceramah setiap kita berjalan kita ceramah. Pergi ke Jabal Uhud ceramah. Pergi ke Jabal Nur ceramah. Pergi ke Jabal Sur ceramah. Pergi Arafah ceramah. Yang ni tazkirah 10 minit 15 minit. Kan itu anak kata tuan-tuan kena bawa ni kitab ni. Sekarang ni kita berada di Uh, peperangan tapak perang ahzab buka kita tengok ceramah tu macam tajuk ya nak kena tempat lokasi penting juga kena tempat tapi nak ilmu yang panjang kena ada lagi tak kita ni ni baca banyak tengok ataupun tengok kuliah-kuliah yang kita ceramah di lain uh, di di waktu haji yang kita boleh tengok kita mengatakan itulah di antara kelebihannya sekurang-kurangnya kita tahu tempat oh, nak mengaji tempat tu duduk pengalaman anak waktu belajar dulu ceramah atas bukit Uhud. Ni kita keluar dengan Syekh Abdul Al Aziz Al-Qari. Rahib apa ni? Hafizahullah taala. Profesor bahagian sejarah ni. Pakar dia, dia profesor lain tapi dia pakar sejarah Madinah. Pergi duduk atas bukit Uhud musim sejuk. Pukul 8 pagi lagi 3 jam atas bukit. Bukit tempat, tempat mana? 3 jam duduk. Kita pergi ceramah 15 minit pun panas dah. Tak, nah, duduk situ. Dia cerita macam kita nampak tentera tu duduk mari jalan ke Abu Jahat, apa ni Abu Jaha, tak ada mati padan abad badar kita pergi juga dengan syekh syekh naif pergi ke badar dia cerita tentang macam mana dia panggil, dia panggil nampak sebab masa panjang jadi kita ni tak boleh nak panjang sebab terhad jadi jemaah jangan pula kata oh pergi haji lain pergi lah, um tak sama masa lima hari dengan masa lima tiga puluh hari mana nak sama jadi kita kena ambil jadi ilmu-ilmu sukar orang yang kita tahu eh, di sini, di sini, di sini ada kepala kita yang kita boleh baca dalam buku, alhamdulillah. Isu yang ketujuh berpeluangnya kita di, di Mekah, di Madinah ni nak beramal dengan sunnah-sunnah yang ada itu. Nah, kita belajar amalan. Sebab apa di Malaysia kita apa ni uh, apa ni sibuk? Nah, di sana kita buat. Kita belajar sunat rawatib, jaga sunat tahajud kita boleh jaga bagi pihak muslimatnya Alhamdulillah dia sudah boleh solat jenazah ramah yang maha, baru belajar dia tanya je puan pernah solat jenazah? tak pernah arwah ayah mati rumah ayah ke tak? tengok saja dia ambil gambar mana ada cerita ambil gambar pak umum bukan nak gambar dia tak tahu tengok dia nak doa anak jadi kita belajar anak pun buat ada poster cara-cara solat jenazah untuk laki-laki dengan wanita mudah-mudahan mereka balik boleh apa? boleh balik salat jenazah lepas pada ni pondok kita ni Alhamdulillah ada salat jenazah mari berduyur makcik-makcik dia semaya dia kata hari ni kita salat untuk orang boleh jadi esok orang salat untuk kita nah, jangan jangan bakhil jadi kita boleh buat yang ke-8 dalam ibadat kita ni sebagaimana kata-kata di para ulama kita pergi umrah raja atau pergi haji kata Nabi SAW raja amin zunubihi kayaum waladat umuhu kita nak balik ni seperti hari dilahirkan oleh mak bila hari kita dilahir oleh mak hari yang ketujuh dicukurnya kepala cukur tak? cukur botak kepala maknanya kerana itulah bila kita pergi umrah atau pergi haji jangan sayang ke rambut ni dok ni sayang ke rambut Eh rambut awak tu belum balik naik dah ni. Naik pula. Kalau gi umrah pula esok boleh cukur dah. Ni dak saya ke rambut ke Allahu akbar macam lah kojek sok hidup. Baca juga kita hadisnya. Nabi kita berdoa. Sallallahu alaihi wasallam Allahumma arhamil muhalliqin. Nabi kita doa, ya Allah bagi rahmat pada orang bercukur. Orang okay, gutin kalau gutin tu Nabi tak layan. Nabi kita ulang Allahumma arhamul muhalliqin. Ulang tiga kali rahmat pada orang yang ber, yang yang, ber, yang bercukur. Yang keempat, puak-puak bergunting tanya lagi. Orang yang bergunting, Rasulullah kata wal muqassirin, boleh jugalah rahmat pada orang yang bergunting. Bukan tak boleh, tapi tak kalah kita. Nabi kita doa tiga kali. Kita pun mentah boleh pergi ke pulau ke tidak dah lepas pada ni. Sayang ke rambut macam tak naik seumur hidup. Apa apa yang awak nak buat dengan rambut? Balik kadang-kadang kita tahu boleh pergi umrah. Tak tahu pergi haji. Ya eh, buat pergi haji, haji tengok rambut boy jenis siap dah rambut ubes oh situ lah juga tak tak cukup pun bukan lepas haji kelihatan jadi hitam mula tapi nafsu tu sayang Sayang, benda kecil lah oh, ustaz gagal lalu benda sunat ke benda sunat ni lah kita nak perbesarkan supaya kita ambil yang terbaik daripada amalan Nabi SAW ni setengah orang terbangga, bangga duduk, duduk rambut dia tu uh, kata apa bangganya nak rambut naik pula tapi kita boleh tayang kepala botak lebih baik bukan nak niat nak tayang ke orang tujuan kita letak tu supaya supaya menggalakkan orang lain buat ha rahimallahu muhalliqin Allah Taala bagi rahmat kepada orang yang bercukur wanita ha, wanita tak ada gunting dia tu rahmat dah ha, jangan duk. jangan kata oh wanita nak cukur juga lah nak ambil pahala tak boleh wanita tak ada dia boleh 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 gunting saja tak ada cukur baik isu yang kesembilan yang kita juga kempen pada jemaah ni supaya Alhamdulillah Ana ada bawa buku zikir pagi petang tak cukup buku kita bagi pdf kita bawa zikir lepas salat. jadi Alhamdulillah ajar ada orang yang mari tasmik oh, saya nak belajar ustaz zikir lepas salat. yang muslim nak belajar dengan ustaz hadiah jazah Allah khairat belajar ini peluang kita nak tasheh sebab apa? sebab di majlis haram Mekah Madinah tak ada zikir lepas salat secara ramai-ramai jadi kita paksa kena bagi hak ni kita ajar dia ini zikir yang tu imam baca ni awak baca balik Malaysia nak ikut imam ke nak ikut nak ikut, nak ikut kitab ni jawabnya ikut kitab tu imam tempat kita celaru banyak dia baca ikut dia suka ya ada hak baca ni ada hak baca ni tak sama tapi hak kita tulis ni para jemaah sekalian kita sudah ambil dalam kitab fiqh mazhab syafi'i berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita ajar jemaah ha, jadi kita nak jadi masa tak cukup kalau mesti haji anak bagi ijazah seorang-seorang kepada jemaah oh, suruh baca ni zikir pagi petang ni baca ha, ada yang baca di Mina ada baca di Arafah ada baca di di Madinah sampai kerja ada lagi yang bagi tasmik zikir ni sebab kita nak bagi ilmu nak bagi amalan supaya kita ada bekalan nak bertemu dengan Allah Azza wa Jalla bukannya hidup suka-suka jadi biarlah rehlah kita bermakna ada ilmu yang kita capai ada matlamat yang kita dapat ada maklumat yang kita boleh terima kita mengatakan Alhamdulillah itu yang terakhir kata orang mana ada bandar atas dunia tak ada sampah betul tak? pernah tak pergi bandar tak ada sampah Ana dicontohkan oleh orang Jepun bersih Alhamdulillah saya tidak tidaklah orang panggil ke kampung yang sangat saya sudah sampai ke Jepun, ke Osaka mula-mula kita perhati tengok tu sampah saya tanya sahabat saya Zul, Zul ada sampah sini? Ha, <laughs> sabar sekejap rupanya sampah dia ni dia ada waktu dia keluar pukul berapa pagi tu pada pukul tujuh pagi habis sampah tak ada, dia ambil ha, dia, dia, tapi sampah tu mesti ada itu sampah orang, sampah daun kayu sampah itu banyak sama juga dengan tempat kita pun Lebih kurang ya Jadi kita kata mana bandar yang cantik atas dunia ni Mesti ada tu sampah Mana mana arahlah yang kita buat Mesti ada kekurangan dan kelemahan Jadi bagi kita Mata kita Biarlah jadi mata lebah Kata orang jangan mata lalat Kita tengok mana yang baik Kita sebarkan Mana yang lemah, mana yang kurang Kita perbaikikan Bukan tak boleh cakap Boleh cakap perbaiki kan maklum kepada pihak pengurusan kepada ustaz ustaz saya cadangkan supaya buat gini gini kita terima tapi ada setengah orang ni bukan cadang mengutuk oh ini satu pakej yang gagal yang, yang betulnya macam mana yang tak gagal macam mana kadang-kadang bila kita siasat duk gagal-gagal ni oh dalam pada seribu orang contoh pergi haji ataupun lima ratus orang dua ratus orang seorang yang bermasalah kita kata itu bukan masalah kita itu masalah dia jadi janganlah mudah terpengaruh kita ni kalau seorang bising-bising orang lain pakat bangkit jangan kata dia ahli syair iza kunta fi kullil umuri muatiban sadiqa kalam talqal tuatibuh kalau kamu ni semua benda nak kritik belaka orang hak kamu tak jumpa yang kamu tak kritik faish wahidan ausil akhaka fa innahu maka kamu duduklah dengan orang Ataupun duduk seorang tapi kalau duduk dengan orang kamu kena terima ada orang yang betul dengan selera kita ada orang yang tak betul jadi kita kena banyak bermaaf-maafan sebagaimana Allah Ta'ala ajar kepada kita sifat bermaaf tadi dalam tadabur ayat pagi tadi dia panggil sabrun jamil satu sabar yang baik apa dia tak mengadu tak mengamuk safhun jamil maaf yang baik artinya bila kita maaf tak ada lagi kita menyakiti orang wa zikrun jamil jadi alhamdulillah Allah tak ajar daripada kita sifat-sifat yang baik-baik kita sebarkan yang lemah kita maklumkan kepada pihak pengurusan supaya mereka dapat baiki baik pulih mana yang tak baik tak ada orang atas dunia yang sempurna kecuali Allah Azza wa Jalla jadi semua yang kurang itu kita bagi pihak saya bagi pihak orang yang menguruskan rehlah ini juga meminta maaf di atas segala kekurangan yang berlaku dan kalau ada apa-apa kelemahan dipersilakan untuk PM ataupun bagi WhatsApp kepada kita untuk diperbaiki pada masa-masa akan datang insyaallah. Setakat itu dulu dalam dalam hal apa ni maklumat yang telah kita terima kan Allah Taala Nabi kita, sahabat kata bila baliknya musafir kita kena kata taqabbalallahu nusukaka. Allah Taala terima ibadat kamu. Haan? Dan wa akhlafallahu nafaqataka Allah Ta'ala gantilah nafkah yang habis kerana kamu pergi haji, pergi umrah ni dengan nafkah yang baik insya Allah. jadi Alhamdulillah doa-doa ni kita kena buat bila orang, orang balik daripada haji dan umrah kita minta dia doa sebab dia baru balik daripada membersihkan dosa-dosa dia nah, mudah-mudahan doa-doa dia mustajab ataupun kita mendoakan untuk dia juga itulah itulah sifat orang Islam ni doa mendoakan di antara sama-sama kita kita kata Alhamdulillah mudah-mudahan relah yang akan datang ni lebih tersusun dan kita cuba atur lagi baik-baik. Jadi sahabat-sahabat kita yang nak bersahabat bersahabatlah. Yang tak nak bersahabat dia pergi boleh pergi dengan siapa-siapa yang dia nak pergi. Kita bukan paksa orang supaya ikut kita tapi kita nak bagi khidmat sekadar yang kita mampu. Wallahu alam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain rabbil alamin.